satu benda je. Bangkitlah rakyat Malaysia, bangkit. Apa ni Kak? Rakyat Malaysia semua bangkit semalam tengok kemenangan Rumah Merah. Akak yang lambat bangkit bangun sekolah. Aduh. Bangkit, bandirikan diri. Bandirikan diri. Bandirikan diri? Setahu aku, senam diri je ada. Bangkit untuk Malaysia. Akak ni yang tak bangkit rumah sukar hari tu. Aduh, okeylah Kak, saya bangkitlah Kak, bangkitlah. Bang. Jangan biar Malaysia macam ni. Jangan biar kan Malaysia macam ni. Ya, yeah, ya. Yeah. Kita takkan biar Malaysia macam ni. Rakyat bangkit! Aduh, bangkit lagi. Rakyat bangkit! Bangkit lagi. Rakyat bangkit! Baru nak duduk. Okay, assalamualaikum. Bersama lagi dengan aku Ikram dalam China ACM Gamers. Okay, gamer-gamer semua, hari ni aku ingin main game baru. Tapi tak baru mana lah, dalam tahun 2015 aku keluar. Game ni dah lama keluar, aku tak boleh nak main sebelum ni sebab tak ada duit. Tak mudah nak beli PC kan. Game ni dari Indonesia, developer pun Indonesia. Aku memang tabik lah Indonesia ni, boleh buat game macam ni. Memang tempoh lah. Malaysia bila lagi nak boleh buat game macam ni? Indonesia boleh buat dah. Malaysia kalau boleh buat, aku tabik ke Malaysia. Tau. Memang sempoi lah. Memang keren dah. Kata apa, game dia pun seram, seram gila lah. Kalau Indonesia cakap, seram ni merindin. Merindin, apa. Kalau sempoi, seram. Kalau Malaysia kita, seram lah. Lepas bahasa Indonesia, merindin. Okay, tanpa buang masa lagi, jom kita main gamenya. Enjoy the video. Okay. Mana udah ada seram lah. Buang masuk dengan bahasa Indonesia lah, tengok. Ni orang Indonesia panggil Bak Kunti, baju merah. Okay. Mula-mula dah sempoi lah. Oh, dua belakang musi. Kat sini dah. Sorry lah, gambar tak berbelok. Aku pakai CPU low end ni. Kan mid end nak buat high end tak. Aku pakai low end. Grafik dia tak kuat sangat. Grafik tak boleh sempoi lah. Kat sini dia grafik tak work. Simple sangat. Dia gameplay simple lah tengok. Dengan hidung dia memang mata rambut teliti tu. Hey, watch out! What? What is it now? Lagu mula-mula pun dah seram. Macam mana yang jump scare tadi. Okey, jom kita main. Aku tengok YouTuber lain-lain main game ni lama dah. Tengok. Boleh ganti baju. Boleh ganti lah baju. Oish. Yo. Tak biasa kat. Seksi ingat orang Indonesia panggil burga. Kalau burga. Wih, ada lagi. Lagi seksi ni. Baju sekolah lah tempoh. Wih, aloh. Ada lagi. Baju sekolah. Tak mahu baju ni seksi ingat. Hari tak ada. Tak tumpu. Tumpu belah lain lah. Lumpur pada game. Faham masuk aku je nak kan. Siska tak tahu, tanya dah orang. Miss Siska, are you listening? Stop ignoring me.
anime itself, technically, we shouldn't be too far from home. But where is this exactly? So, what now? Try checking the GPS. GPS tak boleh. I'm positive I took the right road. Dalam hutan ni buang ada GPS. Hey, Lin. Eh, kenapa aku yang? Take my picture. Mana ada? Waduh. Oh, betul tu. Okay, cheese, cheese, cheese. Cheese. Oh, senyum. Cak. Oh, mantuk dia ni. Shelly, Shelly. Kur. Weh, hang buat apa tu? Kau ni. Hang korek apa tu? Ah, syok apa. Oh, dalam kerja ni gambar. Wow. Oh, nombor lari. Oh, aku panggil laju. Come on. Kena satu bahasa Indonesia. Ha, faham sikit. Kalau bahasa putih tak pernah faham. Satu dah. Indonesia ni kan Malaysia kan dekat bahasa kita dengan mereka. Boleh faham sikit lah Indonesia. Bahasa mereka. Bahasa putih aku tak faham langsung tu. Oh, nampak. Aku harap ampun enjoy lah video ni. Kali ni. Dan jangan lupa like video aku ni. Share kat kawan-kawan gamer semua. Dan paling penting subscribe. Lebih banyak sikit subscribe. Banyak yang kedekut subscribe je. Dah kedekut subscribe. Janganlah banyak pun. Cabang Korea je kat. Kedekut lah. Subscribe. Janganlah kedekut lah. Cabang Korea. Cari sikit. Tak jumpa mah. Jumpa pistol kan. Napang kan bawah. Jumpa kan. Uish. Dah ni kalung bunga untuk orang nak tinggal kan. Uish. Iski Makezi. Uish. Joseph Kasul. Oh, takkan tiga orang sekali mati. Botak cita. Matulah. Sekolah pun jauh. Hey, doesn't that seat look exactly like the one we used to hang out on in elementary school? Let's sit there for a bit. Reminds me of the first time we met. You still remember, don't you? Oh, I see. Typical girl time. Hey, guys. We're about to check out the inside. Wanna come? Maybe later. Nampak buto. Okay, you're lost. Rasak tim. Nampak lembut lah, Hiron. Hey, where are you going off to? Oh, biar sikit. Sikit. Stay here. Macam ni, Mak. Dah tak ada. I so need a massage. Astaga. Macam ni, Mak. Yeah,
Letih, buat letih. I remember the weather was cloudy. Just like this. Our ride never showed up. We clicked right away, didn't we? Okay, game-game kali memang tak yang game-game saya di Malaysia ni kalau tak faham lah. Tak kata Indonesia tu. Who was that one teacher? Ingat lah, kita dia cakap ni orang putih ni English. Boleh faham cerita dah. But you weren't even fazed. And you threw a rock at him. No, it was more like the size of a boulder. Come to think of it, you were always kind of like my personal bodyguard. Not for free though, right sis? Hey, I haven't called you sis in a long time. Lutete. Si jadi lutete. Tak faham sangat masuk dia lutete. Kalau kakak tu lah boleh kata. Kena masuk. Aduh, dia memang lagi. Indah, indah. They've been in there for a really long time. Memang indah. We should probably go check on them. Okay. What's wrong, Lin? Shouldn't we be catching up to them? Mana pintu dah? Eh, mana kita masuk? Explore sekat. Ambil explore lah. Eh, teman itu yang main game dah. Oh, ada kat sini ke? It's like some kind of crazy museum tour or something. What the? It's already dark out? How long were we in there anyway? It is getting late. Okay, kids, gather round. It's time to head back. Hey, where's Yaya? Oh, crap. Where the heck did he run off to now? Dia kan telefon nak kan tu dekat hantu biba ke biba ngempek nak sebut ba i tak elok sebutlah biba ngempek jemaah biba bahasa Malaysia hantu jemaah biba. Lari Lina, Lina. Tepik, Lina. Tepik. Uish. Oh, dia. Yang gelap rumah. Mana nak pergi ni? Mana dua? Terkunci. Bom tu. Uish, tak boleh lalu. Dah mati punya. Uish. Sogo. Lari. Dia takkan jumpa lah kot. Ui, takkan jumpa lah kot. Ui, nak buat rumah aku start. Ha, dah buat aku letak lah. Ha, ada kunci je tu nak masuk mana. Aduh, dah mati ni.
Oh, okay, aku celah-celah ni. Tak boleh masuk. Macam mana depan ada pintu kot. Eh, apa ni? Aduh, mouse milik. Haa, ada pintu. Tak boleh buka pintu tu, confirm lah. Ambil eh. Hello. Ambil tu eh. Wow. Oh, jumpa dia begitu. Jalan dah. Aduh. Oh, kecut aku. Aduh. Lin. Lin. Paling indah boleh. Kuat tu. Tambah nak belajar sikit lagi. Oh, tu. Ini rendah, paling rendah ni audio. Rating. Haa, dah tak dah. Bibang impact. Mana bibang impact bunyi je dah. Poh merah ni. Wih, betul pun. Oh, besar ni. Oh, ni habis patah bibang epek ni. Buat apa? Aduh. Oh, bangun dah. Udah muka, ya Allah. Muka. Memang seram gila. Haa, ambil lah. Lari. Mampu. Kau memang seram gila. Kita dah buka sayu. Ada apa ni? Cu. Aduh, tak ada apa pun. Dia buka pintu. Weh, ni tak nak boleh ni. Tak perempuan ni. Perempuan. Lelaki. Oh, tembus lagi ni. Ni. Tak bahas sama lelaki tak mahu. Cek. Tak payah cek. Lelaki kau ada pun. Tak ada kesempatan. Dalam mana? Atas bawah. Bawah dia lah. Ingat ada seorang tu. Ui, nak hari tu. Dekat atas dah. Ui. Muka dia. Ya Allah. Muka busuk. Buduk ni muka. Ui. Tak kena ni. Ah, geng ngebak lah. Ui. Biar lagi. Anak aku pokai betul. Muka buduk nak mampu. Dia. Aduh. Apa dia? Oh, siapa ni ngelak? Ngempak ni. Oh. Oh, ni punya ayah batal senda bolong ni. Oh, dia senda bolong.
Sejarah apa ni? Nama Sunda Bolong. Enak ke bayang lagi. Enak ke bayang. Semua siapa ni Sunda Bolong. Tak pergi sejarah akulah. Seperti dah. Dekat ni. Tak ingat, tak ingat ni. Bila dia nak mati. Dia tengok seram apa. Bila dia nak mati. Yo mana nak tunjuk macam amat ayam hijau. Anak haram tu ni kata ni. Jangan sikit ni. Ni jangan sikit memang sempur eh. Memang kejut je dah. Nak sorot kau muka tu. Matilah. Mati. Kenapa? Mati. Lagi, lagi, kita macam lagi. Aduh, rumah kembang tu. Ui, tengok. Ya, ya, no. Mana, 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 Jangan bawa hati nak masuk jauh. Hati nak jauh. Siap kan? Makan lagi. Duh. Lagi. Ada. Jadi. Boleh hati jauh ni. Hati lah kawan lagi. Cepat. Hati nak jauh. Hati nak jauh. Hati nak jauh. Hati nak jauh. Aduh. Ih. Jauh aku. Kalau mah mengebak. Mak yang gebak mak tu. Mak yang gebak mak tu. Aduh, Linda mati. Jam untuk lawan yang terburuk tu. Bangun lah Linda lagi lah. Mana ni? Mana ni? Tutup balik. Ayah dia sini. Tumpuk ni dah. Okey. Okey, keluar ni. Masuk pintu tu. Mana pintu ni? Oh, jemputan kau buat tangga air. Untuk apa? Okay.
Aduh, tak tahu minah. Okey lah. Nanti aku tengok YouTube, aku tengok balik. Okey lah. Okey. Okey lah. Okey, terima kasih pada siapa yang dah menonton video aku ni. Jangan lupa like, share like video ni, share kat kawan-kawan gamer semua. Dan paling penting tekan butang subscribe. Okey. Terima kasih. Thank you.